Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channel YouTube Cik Yan. So hari ini nak cerita dekat you all semua. Macam bunyi burung pula. Okay, hari ini nak cerita pas untuk korang semua pasal Live Shake. So Live Shake Aldebaran dah come back. Okay, putus yang tengah berselaru nak pilih ESP ke, nak pilih C Shake ke. So ini ialah jalan tengahnya Live Shake, sebab dia ada memang sumber protein, and also kita ada leucine juga dalam ni. Okay, yang bestnya Live Shake Aldebaran juga menyokong kita punya sistem immune. Okay, jadi kalau kata nak tahu lebih lanjut, boleh berhubung dengan Cik Yan. The best part is still low glycemic index.